Okay, so ni soalan Daniel F11 last question. A line with equation ni is a tangent to this. Okay, so find two possible value of k. Okay, so macam mana nak cari? So kita kena pertamanya you tengok ni y dengan y. Okay, so therefore kita samakan dia negative 5 x plus k plus 5 equals to 7 minus. Okay, so saya suka jadikan x square tu positif, so saya akan bawa ke sana. Yang ni pun saya bawa ke sana. Saya arrange terus. Ada k, ada 5, lepas tu ada 7. Okay, so x square tambah dengan kena factorizekan k dengan negative 5 ni, factorizekan x plus dengan k minus 2 equals to 0. Okay, dah sampai situ. Okay, you kena faham. Dia kata tangent. Bila tangent ni, dia sentuh sekali je curve tu. Okay, so bila dia sentuh sekali je curve tu, so kita guna b square minus 4ac lah. So b square minus 4ac. C discriminant equals to 0 sebab dia sentuh sekali. So our B kita adalah K minus 5 square minus 4. A kita 1, C kita K minus 2 equals to 0. So kat sini kita dapat K square minus 10K plus 25 minus 4K kan, plus 8 equals to 0. So you akan dapat k square minus 14k plus 33 equals to 0. Okay, then you masukkan dalam calculator, you tengok boleh factorize ke tak boleh factorize. So okay, kita A kita 1, B kita negative 14, C kita 33. So dapat K minus 11 dengan K plus 3. Okay, K minus 11, K minus 3. Dah equals to 0. So our k is equals to 11, our k is equals to 3. Settle. Okay, so markah dia 5, banyak rugi you. Kalau SPM markah dia kerekut yang banyak yang kita nampak. Samakan satu markah, gunakan benda ni satu markah, simplify satu markah, factorize dan jawapan akhir yang nampak. Banyak markah dia, rugi. Okay, so samakan satu markah. Samakan satu markah. Simplify satu markah. Okay, samakan. Oh, sorry, silap. Ni tak ada markah sini. Okay, you guna ni satu markah, simplify satu markah, factorize, jawapan akhir satu markah 5. Okay, dah situ. For each of the value k, find the equation of the tangent. So, setiap value k, cari equation tangent tu. Okay, so bila kita nak cari equation tangent tu, a line equation is a tangent. Okay, so equation of tangent tu ni lah. Ni equation tangent tu, ni curve tu. Okay, so equation tangent tu y equals to negative 5x plus k plus 5 plus our k is 11 plus k plus 5.
So, jadilah negative 5x plus 16. Okay. So, another one. Equation of tangent tu sebab dia suruh guna for every value, for each value, negative 5x plus 3 plus 5. So, jadi negative 5x plus 8. So, ni adalah equation tangent. So, equation curve guna juga. Equation curve guna yang ni. Okay. Sebab ni curve with equation 7 minus. Okay. So, equation curve dia adalah seven minus kx minus x square. Y equals to 7 minus kx kx minus x square. So, k kita 11 tadi. So, inilah negative x square minus 11x plus 7. Okay, yang satu lagi pula. 7 minus 3x. So, k kita 3 minus x square. So, sama je negative x square minus 3x plus 7. Okay. The coordinate that connect the point. So, kita nak cari inilah. Nak cari apa nama. Titik dia. So, yang pertama kita guna yang ni dulu, yang 11 dulu. Okay, so yang 11 ni kita guna yang 11 pula. Kita guna 11 ni. So, kita bila kita guna dia, kita akan dapat macam ni lah sepatutnya. Tapi kalau you nak buat balik pun boleh. Working dia, space dia ada lagi kat bawah, nampak? Okay. So, yang tu kita akan dapat negative 5. Negative 5x plus 16 equals to negative x square minus 11x plus 7. Okay. So, kat sini akan dapat x square plus 11 minus 5 dapat 6x plus 9 equals to 0. So, x minus 3, x plus 3, x plus 3 equals to 0. Nampak? X plus 3, x plus 3. So, x equals to 3. Ha, betul lah. Titik dia 1 je. Okay. So, dia suruh cari point. So, therefore, y kita akan dapat gantilah dalam ini atau yang ini. Ganti yang inilah atas. Negative 5 times 3. You kena sedarlah apa you buat. Soalan senang. Tapi bila you tak sedar apa you buat, rugilah. Plus 16. So, dapatlah 1. So, koordinat dia yang So, untuk yang ni, yang sebelah sini kiri ni adalah when k is equals to 11 lah. Bila kita guna k 11, kita dapat this is the tangent punya equation, this is curve punya equation, ni dia punya intersection. Okay, now kita pergi kepada yang belah kanan pula. Yang belah kanan ni, okay, sama je. Kita buat apa yang sama, negative 5 plus 8, negative 5x plus 8 equals to negative x square minus 3x plus 7. So, you akan dapat x square, kita bawa x square, minus 2x, bawa positif 3x tu, plus 1 equals to 0. So, x minus 1, x minus 1. So, dapatlah x equals to 1. So, y dia berapa? Y dia ganti je. Y dia ganti negatif 5 kali 1 tambah 8. Ambil je equation ni atau equation ni. So, y dia you akan dapat 3. So, therefore, koordinat dia 1, 3. So, yang ni value dia bila kita gunakan x 3. Dapat tangent dia, dapat curve dia, dapat intersection dia. Okay, so dah jawab lah ni. Okay, so markah dia.
3, 3, negatif 3, 31. Apa dia pelik-pelik ni? Betul lah kan, tambah 16 kan? Ha, tu tambah 16. Tambah 16 dia buat betul. Ha, so maknanya equation saya dah betul. You check lah. Equation saya ni dah betul. Equation ni dah betul. Equation ni dah betul. Lepas tu equation ni betul. Equation ni betul. Kalau yang gunakan 3 pun betul. Betul. Tak ada masalah dah. Lepas tu yang ni dapat 1, 3. Ni dah betul. Yang ni saya rasa dah betul dah ni. Jawapan dia 3, 31. Tengok negatif 5 kali 3 sebab negatif 15. Negatif 15 tambah 16, 1. So saya rasa dia typo tu. Okay, so dah betul lah ni. So settle situ. Okay, find the distance between two point of the contact. Find the distance. So gunalah distance dia. Okay, akan sama dengan find the distance between two point of the contact. Okay. So, 3 distance x length. X tolak x square tambah y tolak y square. So, you akan dapat kat sini 2 square dapat 4, negatif 4 juga. So, 8. Okay. Okay, so dapatlah ni. Okay, so sini satu markah. Ini satu markah. Okay, dah habis. Itu sahaja. Okay, so kalau you tengok soalan yang kita buat ni, boleh kata banyak soalan yang you boleh skor lah. Banyak soalan. Mungkin ada beberapa soalan je yang susah. So, itu je lah. So, you kena study, jangan putus asa. That's all.